Kertas putih kesihatan diluluskan Dewan Rakyat selepas mendapat sokongan majoriti ahli parlimen melalui undian suara pada hari terakhir mesyuarat kedua pada Khamis. Jawatankuasa Kira-Kira Wan Negara PAC akan memanggil Kementerian Pertahanan berhubung kemajuan projek pembinaan kapal tempur pesisir LCS pada September ini. Bank Pusat Amerika Syarikat, Rizab Persekutuan pada Rabu mengekalkan kadar faedah di paras 5 hingga 5.25% sejajar dengan jangkaan para pakar ekonomi. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.